Dan Alhamdulillah pada hari ini kita dapat bertemu kembali ha, Semoga semuanya dalam keadaan sehat dan bersedia untuk menerima satu lagi ilmu baru Dalam uh, topik iaitu kira mudah ataupun cara kira mudah dalam peratusan okay? Macam mana kita nak dapatkan jawapan peratusan tu dengan cara yang mudah Tanpa perlu mengira tak ada alat tulis boleh dapat jawapan Dia ada teknik-teknik yang mudah sebenarnya Teknik ini yang perlu kita kuasai dan seterusnya kita boleh mengira dan dapat menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan peratusan dengan sangat mudah. Dan hari ini Cikgu Syahri akan kongsikan dan kita akan tengok kepada slide yang akan Cikgu tunjukkan. Dan berdasarkan slide ini, Cikgu harap semua yang ada di depan Cikgu dapat menguasai ataupun memahami kaedah ini dengan lebih baik. Dan seterusnya selepas ini boleh dipraktikkan dalam soalan dalam soalan peperiksaan ataupun di dalam kehidupan harian ya dan itu akan membantu kita untuk menarik minat ataupun meminati subjek matematik okey jadi cikgu akan tunjukkan slide kita ikuti slide yang cikgu kongsikan okey baiklah uh, sekarang kita lihat pada skrin ataupun pada slide yang cikgu sediakan bagi uh, topik kita pada hari ini iaitu cara mudah kira peratus ha uh, ni seronok-seronok Uh, macam mana kita dapat jawapan sebab dia sangat berkaitan dengan kehidupan harian kita Terutamanya orang yang suka shopping uh, Yang suka shopping, yang suka pergi ke mall Dia biasa tengok persen ataupun commission Commission uh, yang, sorry uh, Percentage ataupun uh, apa discount uh, Bukan commission, uh, discount yang ada di mall Tapi dia tak tahu nak uh, kira berapa uh, berapa discount yang diberikan uh, sekarang kita akan belajar ini, Nanti bolehlah kita praktikkan. Dan bolehlah semua yang ada depan cikgu ni, yang tengok video ni, yang tengok live ni, tengok macam mana kita boleh praktikkan ketika kita pergi shopping. Okey. Baik, cara mudah kira peratus. Sebelum tu kita kena tahu dulu apa maksud peratus. Okey, kita tengok satu-satu. Peratus merupakan pecahan yang penyebutnya adalah seratus. Peratus adalah singkatan bagi per seratus. Per seratus, okay? Nah, jadi uh, ini adalah uh, maksud bagi peratus, iaitu merupakan pecahan yang penyebutnya ialah seratus. Yeah. Kalau bahasa Inggeris penyebut kita sebut denominator yeah. di bawah tu. Okay. Kemudian yang seterusnya peratus boleh ditulis dalam bentuk perpuluhan. Okay. Kalau kita tulis dalam bentuk perpuluhan, yeah, kita boleh tukarkan kepada bentuk peratusan tulis dalam peratusan, boleh tukar dalam bentuk perpuluhan. Okay. Baik, seterusnya, yang ketiga, pengiraan peratus boleh dikira dengan pelbagai kaedah. Okay. Ha, nah, cikgu dah bagi tahu. Cikgu suka tunjukkan dengan pelbagai kaedah. Bila pelbagai kaedah ni tidak men, uh, menghadkan cara kita mengira. Kalau dengan satu cara sahaja, kalau kita belajar, kita akan hadkan cara pengiraan kita. Bila kita tak dapat, akhirnya kita tak boleh nak jawab. Tetapi dengan pelbagai kaedah, kita akan nampak bahawa satu-satu soalan itu kita boleh gunakan ataupun kita boleh jawab. Kalau tak boleh cara ni, kita guna cara lain. Tak boleh cara lain, kita guna cara lain pula lagi. Okay? Jadi, banyakkan cara supaya kita dapat menjawab dengan baik. Okey. <tuh> kita mulakan dengan yang pertama ni. Okey, yang pertama ni iaitu cara mudah kira peratus. Kita tengok pada soalan. Ha, ini biasa kan? Kalau kita tunjuk gambar macam ini, contohnya beg harganya RM70, diskaun 10%. Kalau macam ini, biasanya macam mana kita akan buat? Ha, nah, tunjukkan kebiasaannya. Baik, kebiasaannya kalau uh, nampak soalan macam ini, okay, kebanyakan murid akan buat, <coughs> dia akan buat 10, bila nak cari diskaun ni, eh, 10 per 100 darab dengan RM70. Okay. 10 per 100 darab dengan 70 ringgit. Ini kaedah yang biasa kita buat. Salah ke? Eh, tak salah. Tak ada masalah pun. Kita akan dapat jawapannya 7 ringgit. Ini yang uh, kaedah kebiasaan yang kita buat. Okay. Baik. Yang ini cara kita nak cari diskaun. Okay. dapat diskaun RM7. Jadi, kalau tanya berapa perlu dibayar, kita kena tolak. RM70 lah. tolak dengan RM7. Baik. Hari ini kita nak belajar tentang apa? Hmm, tengok yang ni. Kuasai teknik 10%. Baik, bila kita dah faham kaedah ataupun konsep ataupun cara 10% ini, kita akan dapat jawapan bagi soalan tadi tanpa mengira. Ya, okay? kita tengok je kita boleh dapat jawapan tanpa buat pengiraan. Maksudnya kalau kita pergi ke mall, ataupun kita pergi ke mana-mana tempat yang tengok ada peratusan, kita tak perlukan alat tulis untuk mengira. Kita cuma tengok dan kita terus boleh jawab. Okey. Berapa nilai bagi peratusan tersebut? ni kita tengok teknik dia. Eh. Kuasai teknik 10%, macam mana cara dia? Hmm. Cara dia macam ni. Kita bermula dengan RM70. Teknik 10%, kita gerakkan titik perpuluhan RM70 ingat ya RM70 ni ada titik perpuluhan iaitu di sini tak semestinya ringgit kalau cikgu tulis uh, 70 saja nombor bulat dia ada titik perpuluhan di ujung ha, okay. semua nombor adalah nombor perpuluhan kalau cikgu tulis 30 pun sebenarnya ada perpuluhan dia iaitu perpuluhan sifar kalau cikgu tulis 13 maksudnya 13 perpuluhan sifar tetapi kita tak tulis perpuluhan tu. Sebab 13 perpuluhan sifar bersamaan dengan 13. Ya? Sebab tu tak ditulis perpuluhan sifar tu. Baik, kalau RM70, maksudnya ada perpuluhan di sini. Jadi, macam mana kita nak tentukan 10%? Baik. Cara nak tentukan 10% adalah kita gerakkan perpuluhan ke sini. Gerakkan sekali. Sebab 10% ada satu sifar. Jadi kita gerakkan sekali dia akan dapat 7. Okey. Nilai 10% bagi 70 ialah 7. 10% daripada 70 uh, daripada RM70 adalah RM7. Okey. Ha tolong ingat dia punya teknik iaitu kita gerakkan. Jadi kita tengok je nombor terus kita tahu nilai 10%. Okey. Kenapa kita gerakkan sekali? Sebab 10/100 darab dengan RM70. Okey. RM70 kita potong sifar sini potong sini. Jadi sekarang ni tinggal 70, ya. Yeah. 70 per dengan 10, kan? Yeah. Per 10 ada satu sifar. Jadi kita gerakkan sekali. Cikgu kenapa tak potong? Sebab cikgu ada nombor-nombor uh, lain nanti kalau kita potong bila melibatkan nombor lain Ha, kita tak tahu dah nak gerakkan perpuluhan Jadi cikgu gunakan kaedah gerakkan perpuluhan Nak potong boleh Tetapi bila melibatkan nombor yang tak ada sifar Kita tak boleh nak potong kan Jadi kita gunakan kaedah gerakkan perpuluhan Berapa kali? Sekali Sebab apa? Sebab ada satu sifar Baik cikgu ulang balik RM70 Minta maaf uh, 10% Maksudnya 10% per 10 per 100. Baik, sekarang ni kita nak tentukan 10% bagi RM70 adalah 10 per 100 darab dengan 70. Jadi kita akan potong sifar di sini, potong sifar di sini. Dan yang ini dia akan jadi 70 per dengan 10. Okay? Jadi bila 70 per 10, kita akan gunakan kaedah gerakan titik perpuluhan gerakkan sekali jadi yang ini adalah 7 iaitu 10% daripada 70 adalah 7 okey jadi untuk menentukan 10% bagi sesuatu nombor kita gerakkan sekali 10% ya eh? gerakkan sekali okey jadi kita akan dapat nilai bagi 10% daripada RM70 adalah 70 okey boleh faham tak boleh faham ya? Okey. Sekarang kita tengok nombor lain. Hmm. 250. Kita gerakkan. Yes, kita gerakkan sekali. Tolong ingat ya, eh? kalau 10% eh. Sekarang ni kita nak belajar tentang 10%. Okey. Jadi kenapa kita nak tentukan 10%? Sebab kita boleh dapat jawapan dengan congak terus dia. Kita sebut saja sebab kita dah tahu dah nilai dia. Tak perlu kita nak tunjuk jalan kerja. Okey. Sebab ini kita nak kaitkan juga dengan uh, apa uh, dengan kehidupan harian kita okey so 10% kita gerakkan sekali okey jadi nilai 10% daripada 250 ringgit adalah RM25 RM25 ingat ya cikgu tak gunakan kaedah potong ni kita boleh potong potong sifar boleh kita boleh je potong sifar nilai dia RM25 boleh sebab cikgu nak fahamkan dulu konsep dia iaitu kita gerakkan perpuluhan tu. Kenapa kita gerakkan? Datangnya daripada kalau macam ni 25 250, kita tengok balik kaedah tadi. 10 per 100 darab dengan 250 kan? Bila kita potong sifar, potong sifar. Jadi, kita darab. Satu darab 250 sama dengan 250 per dengan 10. Okay? Ha, kenapa gerak sekali sebab 10 ada satu sifar gerakkan sekali bahagi ni kan okey dapat 25 okey ha, jadi cikgu fahamkan dulu konsep itu kenapa kita gerakkan sekali okey jadi 250 bersamaan dengan 10% adalah RM25 okey senang kan tengok je kita boleh jawab okey tengok yang ni pula ha nampak tak? Dapat dah? Okey. Faham dah? Okey, dapat dah? Okey, bagus. So, dapat jawapannya apa? Kita gerakkan sekali. Kita akan dapat jawapan. RM328. Jadi, bila kita tahu nilai dia RM328 bagi 10%, jadi kalau tanya soalan, katakan soalan, uh, diskaun 10% daripada RM3,280. Jadi, kita tahulah diskaun dia adalah RM328. RM28. Okey 10%. Baik. Tengok yang berikutnya. RM465. Ah, ha, kalau kita gunakan kaedah potong tadi, baik bila kita gunakan kaedah potong, ingat tak nampak tak kesan dia? Sifar tak ada. Macam mana nak buat cikgu. Ah, ha, yang tu yang cikgu tak gunakan kaedah potong sifar tadi. Cikgu gunakan kaedah gerakan perpuluhan, okey. Jadi bila kita gerakkan perpuluhan RM465 kita gerakkan sekali di sini dia akan dapat 46 perpuluhan di sini adalah sen kan. Nah, selepas perpuluhan adalah sen. Dalam sen dia perlu ada dua digit. Okey jadi perpuluhan 5 tambah sifar dia akan dapat RM46.50. Ha nah, dapat tak? Sebab tu cikgu tak gunakan kaedah potong sifar tadi. Bila potong sifar, kita dah tak faham. Kita tak faham konsep. Kita potong je sifar. Bila jumpa nombor yang macam ini, kita tak boleh nak buat. Ha, sebab tu cikgu tak gunakan kaedah potong sifar. Cikgu gunakan kaedah gerakan perpuluhan. Okay? Jadi kita nampaklah. 10% daripada RM465 ialah RM46.50. Sen. Ha, senang je kan? Tengok je soalan, kita dah tahulah. Tengok je nombor, kita dah tahu. Berapa nilai 10% daripada sesuatu nilai. Okay. Seterusnya. Hmm. Kita tengok contoh dia. Kalau dia kata di sini, discount. Kalau dia tanya discount 10%, harga RM70. Berapa discount dia? Ya betul, RM7. Kalau tanya berapa perlu dibayar, jadi kita tahu lah RM70. Tolak dengan RM7. So, kita akan dapat, ya, RM63. Kalau kita nak gunakan kaedah tolak. Okay? Kalau tak nak gunakan kaedah tolak. Macam mana pula? Haa, baik. Kita dah tahu, kalau kita tak nak gunakan kaedah tolak, 10%, nilai dia RM7. RM7, 10%. Diskaun, 10%. Jadi, yang perlu dibayar berapa peratus? Bagus, 90%. Kalau 10% 7, 7 ringgit. Kalau 90%, jadi kita kena darablah dengan 9. 7 darab dengan 9 dapat jawapannya 63 ringgit. Okey, 63 ringgit. Okey, itu kaedah dia. Kita ada dua cara. Yang pertama, kita boleh tolak. Yang kedua, kita boleh darabkan. Nampak tak? Mana datang 90. Sebab keseluruhan bagi harga beg ini adalah 100%. Diskaun 10%. Jadi yang perlu dibayar adalah 90%. Okey. Jadi kalau 10%, ah, cikgu tunjuk step by step lah senang. Eh. 10% sama dengan RM7. Cikgu tulis 7 saja. 10% lagi sama dengan RM7. 10% lagi sama dengan RM7. Ah, banyak sikit nak lah tulis ni. 10% lagi 7 ringgit. 10% lagi 7 ringgit. Dah berapa dah? 50 kan? 10% lagi sama dengan 7 ringgit. 60. 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dah ambil satu lagi. 10% sama dengan 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10% sama dengan 70. Okey. Oh, sama dengan 7 ringgit. Yang ni cikgu masukkan dengan 90% tadi. Kenapa cikgu darat dengan 9? Ha, maksudnya kita ada... Yang ni perlu dibayar 90%. Jadi ada 7. 7 darabkan dengan 9 kali. Jadi kita dapat 7 darab dengan 9 sama dengan 63. Sebab tu cikgu buat dua kaedah tadi. Sama ada kita tolak RM70 tolak dengan RM7 iaitu harga diskaun. Tuan ingat eh, diskaun adalah potongan harga. Bila dia potong harga, dah tolak lah. Kita kena tolak. Jadi, itu satu cara dan cara yang kedua kita boleh darabkan. Okey, boleh eh? Faham eh? Ah ha, cikgu harap lebih faham. Okey, tengok yang lain. Tadi diskaun 10%, ini diskaun 30%. Harga beg sama dengan sama dengan RM70. Sama macam tadi, jadi kita ambil dulu 10%. Sebab sekarang ni kita nak belajar tentang harga diskaun. Okey. Baik, 10% RM7. Jadi kalau 30% jadi tujuh ringgit. Ya. Tujuh ringgit dan tujuh ringgit. Dapat tak? Tujuh ringgit ni sepuluh peratus. Okey, ni sepuluh peratus. Sepuluh peratus dan sepuluh peratus. Jadi, bila kita dah faham, oh kita ambil tujuh ringgit gerakkan sekali dulu. Kita dapat tujuh ringgit. Jadi, sepuluh peratus, sepuluh peratus, sepuluh peratus. Kita akan dapat tiga puluh peratus. Jadi, tujuh darab tiga sama dengan dua puluh satu ringgit. So kita dapat jawapan diskaunnya adalah RM21. Boleh? Faham? Ha, senang je kan? Baik. Yang pertama, step yang pertama kita dapatkan dulu 10% bagi sesuatu harga. Okay. Kalau sesuatu harga. Satu harga tu RM70. Okay. Jadi kita tahu 10% adalah RM7 harga bank ni. Jadi bila diskaun dia 30%, maksudnya 10% tu akan berlaku 3 kali. 10, 10, 10. Jadi kita akan darab 3. Jadi 7 darab 3, ya, 7 darab 3, 7 ringgit darab 3. Kita akan terus dapat nilai dia 21 ringgit. Itu harga diskaun. Okay. Kalau tanya berapa perlu dibayar? Ha, macam tadilah. Senang je kan? 70% kan? 30% diskaun. Jadi 70% adalah yang perlu dibayar. 10% sama dengan 7 ringgit. Pandai. Kalau 70, maksudnya berapa kali? Ia ya, darab dengan tujuh kali. Sama dengan empat puluh sembilan. Empat puluh sembilan ringgit. Dapat jawapan dia? Ya. Jadi, kita ada dua di sini. Yang pertama, kita nak tahu tentang diskaun. Kita boleh sebut ataupun kita boleh uh, nyatakan berapa nilai diskaun. Yang kedua, kita boleh uh, tentukan juga berapa perlu dibayar. Okey? Melalui baki diskaun selepas baki peratus selepas diskaun okay? ha ah. senang kan hmm. sebab tu yang cara ini sangat menariklah untuk kita dapatkan jawapan dengan lebih cepat Okay. tengok yang ketiga yang ni pula hmm ini 15% macam mana pula ha 15% baik kalau 15% kita kena fahamkan uh, kaedah satu lagi. Kita belajar satu lagi. Kalau 15 peratus, kita akan buat 15 per 100. Ni cara biasa ni. Darab dengan... Uh, ni RM80 kan? Darab dengan RM80. Kita akan potong sifar, potong sifar. Dari sini dah jadi masalah kan? Dah jadi masalah sikit sebab melibatkan 15, 10, 8 kan? Jadi kita tak boleh nak potong sifar. Jadi bermasalah gunakan sifar 5 dapat 2. Gunakan sifar 5 dapat 3 gunakan sifir 2 dapat 1 gunakan sifir 8 macam ni 2 dapat 4 kemudian kita darabkan kita akan dapat 12 lambat sikitlah prosesnya jadi macam mana kita nak mudahkan ha kita kena kuasai pula teknik 5%. Tadi 10% dan yang ini 5%. Baik. Dua yang ini bila kita dah kuasai kita sangat Uh, akan memudahkan sangat memudahkan diri kita sendiri untuk menjawab soalan-soalan berkaitan dengan peratusan dan kita juga boleh gunakan dalam kehidupan harian kita okey baik cuba tengok contoh 80% sorry RM80 baik kita nak belajar sekarang ni tentang 5% baik apa perkaitan 5% dengan 10% ada kaitan tak ada apa kaitan dia Baik 10% dan juga 5%. 5% adalah separuh. Separuh setengah daripada 10%. Setengah 5% adalah separuh daripada 10%. Jadi, kalau kita nak belajar ataupun nak gunakan teknik 5% dengan cara congak, kita gunakan kaedah mula-mula kita ambil dulu 10%. RM80 ni 10% kita akan dapat macam tadi, kita akan dapat, ingat lagi kan? Okey, dapat RM8. Kemudian, tengok balik kaitan dia. 5% adalah setengah daripada 10%. Jadi, kita ambil setengah daripada nilai 10% ni. Maksudnya, ambil setengah, kita bagi dengan 2 lah. Okey, 8 bahagi 2 kita akan dapat. 8 bahagi 2 kita akan dapat RM4. Okey. Jadi, RM8 dibahagikan dengan 2 dapat RM4. Jadi konsepnya ataupun kaedahnya adalah bahagi 2. Ambil 10%, kemudian bahagikan dengan 2. Okey. Baik, kita ambil nilai lain. Cuba tengok yang ni pula. Ambil 10%, iaitu 26 bahagi 2. Bahagi 2. Ah cuba fahamkan balik konsep yang cikgu ajar sebelum ni iaitu bahagi gunakan bentuk pecahan. Okey, kaedah yang kita gunakan bentuk pecahan bahagi 2 dapat 1 dapat 3 kan. Ha, bila kita kuasai bagi macam ini, kita boleh gunakan dalam soalan macam ni pula. Okey. Jadi 26 adalah 10%, nak tahu 5%? Nak tahu 5% daripada RM26 bahagikan dengan 2 dapat. Ya, dapat RM13. Congak je. Jadi kita tahu nilai bagi 265, RM260 5% ialah RM13. Boleh. Senang kan? Ha, cuba ulang balik. Yang pertama, step pertama, kita kena ambil 10%. Okey. Step yang kedua, kita bahagikan kepada 2. Bahagikan nilai 10% kepada 2. Sebabnya 5% adalah separuh daripada 10%. Jadi, kita cari separuh daripada nilai 10% ni iaitu kita akan dapat 13. Jadi, nilai dia adalah 13 ringgit. Baik. Kalau 15% macam mana? Haa. Ah, 15% datangnya daripada 10% dan 5%. 10% dan 5%. Jadi, kita ambil lah. Dua-dua kita gunakan. Ambil 10% daripada RM80 iaitu RM4. Okey, good. 5% RM2. Jadi, berapa jumlah dia? Ya, jumlahnya adalah RM6. Diskaun bagi RM80, uh, 15% diskaunnya. Jadi, nilai diskaunnya adalah RM6. Jadi, 15% datangnya daripada Sepuluh dan lima. Kita pecahkan dia. Jangan kira lima belas per seratus. Okey? Jadi akan jadi lambat sikit pengiraan kita. Jadi kita ambil sepuluh dan lima. Sepuluh kita tahu. Oh minta maaf salah sini. Sepuluh 10% Lapan. Sepuluh peratus sama dengan lapan. Minta maaf ya. Lapan. Kemudian lima peratus adalah... 4. Jadi kita akan dapat diskaun dia adalah RM12. Okey, kita faham yang tadi. Okey. Jadi kita ambil 10 dan 5. Jadi kita dapat RM12. Baik, tengok nombor lain. 25%. Baik, 8 80 juga. Jadi kita ambil daripada 80 ni kita ambil 10%, 10% dan 5%. 25% adalah 10% 10% dan 5%. Baik, 10% bersamaan dengan RM8. 10% lagi bersamaan dengan RM8. Dan 5% bersamaan dengan RM4. Okey, Jadi jumlah dia, kita akan dapat nilai uh, diskaun adalah RM20. RM20. Okay. 8 tambah 8, 16 tambah 4 dapat RM20. Jadi, diskaun bagi beg ini adalah sebanyak RM20. Jadi, kalau kalau kita nak gunakan, dia banyak kaedah kalau kita nak gunakan dalam bentuk uh, pecahan pun boleh. Ya? Tapi, cikgu nak kaedah ini boleh digunakan untuk dapatkan jawapan secara congak. Tengok je kita tahu dah nilai, berapakah nilai diskaun dia. Berapakah nilai yang perlu dibayar. Okey. Sebab ini kita nak gunakan mental calculation ataupun congak. Bila kita dapat jawapan dengan mudah, jadi kita akan memudahkan kehidupan kita, memudahkan pengiraan kita. Okay? Dan kita juga dapat jawapan dengan lebih pantas. Baik. So, di sini... Kalau kita nak mudahkan lagi, tak nak tunjukkan jalan kerja tadi, kita boleh congak je. Kalau 10% sama dengan 8, kalau 20% sama dengan 16. Jadi kita tahu 16 ringgit dan 5% ini bersamaan dengan daripada 8 kita bahagikan 2 dapat 4 jadi jawapannya sama dengan kita tambahkan kita akan dapat RM20 okey ha jadi yang ini sebenarnya tak perlu tunjuk kita cuma uh, dalam pengiraan kalau dalam peperiksaan dalam kertas uh, latihan kita tunjuklah tetapi cikgu nak kaitkan juga dengan kehidupan harian dengan kebolehan kita mengira uh, kalau kita pergi ke pasar raya pergi mana-mana tempat yang ada diskaun ataupun ada peratusan kita boleh gunakan kaedah ini. Okey, uh, macam mana? Tidak? tak? Cikgu kata mudah tadi kan. Awal tadi cikgu sebut kata uh, kira peratus ni mudah. Jadi bila tengok soalan tadi kan tembukti ah uh, nak dapatkan jawapan bagi soalan peratusan, bagi uh, berkaitan dengan diskaun, berkaitan dengan apa saja berkaitan dengan peratusan, kita akan dapat dengan mudah. Kaedahnya adalah 10% dan 5%. Okey dua perkara ini ataupun dua asas ini adalah sangat membantu untuk kita dapatkan jawapan dalam peratusan dengan sangat cepat. Jadi, tak perlu tunjukkan ataupun tak perlu gunakan alat tulis untuk mengira. Sebab kalau kita ke mana-mana mall ataupun kita pergi ke apa uh, shopping ke kan, kita tak bawa alat tulis kan. Jadi, inilah cara untuk kita meningkatkan kemahiran mengira. Kita tengok je soalan berkaitan dengan diskaun, tengok je soalan yang berkaitan dengan apa Tengok je perkara-perkara yang berkaitan dengan diskaun dan juga apa saja yang ada di sale di mall tu Kita boleh praktikkan kaedah ini untuk dapatkan nilai bagi diskaun ataupun nilai yang perlu dibayar okay? Jadi cikgu harap perkongsian pada hari ini Yang cikgu tunjukkan dari melalui slide tadi Dapat membantu semua yang ada di depan cikgu Untuk dapatkan jawapan dengan lebih cepat Jangan okay? kaitkan apa yang kita belajar dengan kehidupan harian. InsyaAllah kita akan rasa matematik itu sangat mudah dan sangat berguna. Itu sahaja dari projekku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.